كم جرتو؟ أتم؟ هذا عندي. بقى كيس؟ بقى وجنين. نقوم؟ وفتا وين كابتن؟ أسي وفتا نبرا قبضة؟ إيه. إيه نجوتو مكان كي؟ دبلة. دبلة لا؟ دبو؟ إيه. دبش. دبلة. تربية لا مدور. تربية لا مدور إيه. Akata adatino, Dabala. Can Dabala Akata adatino? Then I told my wife. What God the demiturban of the Manfat? What God the demiturban of the Gazette? Ufata can't get the canon of it. The demis at the Tafagana? Akata adatino. By you, by you, Father. You got Ufatu, Marge choosing Barbatis. Dabala, Denny? Eh, Dabala. Baiknya mencacar mereka biasa. Nanti nak apa? Fatahkan apa? Stop dulu. Itu pun fatah. Fatah juga. Kata datuk nanti. Jabal ada? Eh. Kena tu rey macam alunsa. Nak. Bosan kasih mit. Oh, kan. Kan alunsa ni ada. Isan semini. Imbang semua di sana. Safari tayu. Is akata da to den ko fatika ufatu sin barbachisu ilalu sin barbachisu stali ke sinji ka furte made mali rakina ka mun dalila lo fadde mali rako ka budis sin galate fatu ma funa fatu izu fatte laki rakina ka fadde lale ni ufatu lale rako ka fatu lale Mali dah sahun. Mantai mereka nu mau sekarang mungkin nu ambra mat jira. Dah balade tema kan ke? Kalau mau asli lari mekun kun sejariah ramu kau ti rakun. Akan jadi tema. Kanu pet. Kan? Kau saja surah ke? Dayu tu si kan negara. Bayi ufatan ujar. Amma kasi na umurit. Amma kau sah kasi di si malifah kasi na audit. Kau nak kami terhati tanah. Kan ada lawat si ana. Korban lah bagi duit tu kudina digital lah makar tidak. Karena duit tu kudet terufte. Rakau berang kasi ni di kan makiti perut duit. Korban lah bagi duit tu ramai makar kudet tak. Jangan ada teh. Nanti kau sah jitu iwan saya. Ken me. Akan, dia bela tu lah matulah mal najar aku tu. Nek, azira, kira najira. Kana kanke. Kan sini boleh sangka ada yang ada tu. Kan ini kau fatika. Anafi, akhir ini perhati dia mudah des. Nanti unani lalat dari temu, fatulari. Agi itu fatulari. Kau kan akan ke? Kan? Dari lalat dah. Malah akak sahaja yang gua tahu malah timbangan. Rakong kamu. Oji kenyat teman nanti. Rakong kamu. Anafi fatulari. Kau. Bayi kau san tanya kau tu garuk. Saduga. Ujir itu kau zanin juga boleh. Ba. Fatulari, bayi enam malu macam kesel oka demo. Malam mana kesel pada kulo asin jero.
Maticha ke sama de baye tere. Ko saji tane tfaka ta mana. Kana mal ko de tena odite. Mal tu bade. Mal tu bade kana mal saru fade de man kat. Kana mana de ke saji ra de mo kana u fade de fade de man. Amma ni balla tu rargi tu jike na rgu kun. Ku mal. Rakko ke sentu rakko mulladat. Malmu aisa sa mulata na odi tadi kan? Agi fadu mulata kabar. Uffati kuni uffata senat. Senat apa dem? Ijolleng ke tidar bani? Kanisano fada. Sida senat ke nyajabat. Jalib ni odi nami tino. Amma kosa kasinati kosina na. Malif amma karaka kau tinati mina. Rakku ke sam tu. Macam apa nubatta? Sam Israel. Wagga aburtama de mani kobeni ranumne ufati ranumne mani mullata sani fago gurguddi sani oddani kesari tani kani ranumne inkamne sida sena kambara erati hotten wanto kambarbaron kosa kasidi siti anafam ufata kona fidan ufata na mawaran ufadu fin kabar malango da kan ufaden mullata no jinne ka wango no isa wanbarbadi no jiddo an kar karshi siti kene no jidna na o jebisi nyede Jom mereka di sini faham? Hah? Main kosan kesan baru ini wasa khabar je si tua sahara. Jabal atur eh makanya. Goraiyan apa? Iyan apa hari ni dah bersen? Mo jalan derba iyan. Jabal ini faham aku. Makanya asir rubber barang. Ufadu masih kita udah dua dan filasi kene malay not ini kan? Jadi, silum aku senarai jitu rana ni rau ufadu mana ilal jitu? Rakku kamu kan elon mula tak ufadu urudaya ufades? Jaru? Mula tak ya abadu sih jadi. Anam maling koran maling ufadu. Orang kau baju ngari dega, tol kau baju. Jabal malu tol kau baju ngari dega. Ala kanani ujir rati. Oji ni gari mita kasih. Kuno orang gari, si kabar je wanet nak gua terenar game. Kuno wanet nak tuvis. Har resim bahasa ti. Ufra bahasa ti, kau tu sefer tu. Ufat ara arre resi orda ayana si. Imba. Imbar baru, kerja kau nak lebih sana. Malu fak kastatu. Maaf kastana. Maaf polian. Ipin ame ka kes tu. Nama ame ka ujin wali tibual lom. Malu fak kastada. Mi ufra bahasa kau tu sih sefera. Ufat baru dah. Kole ama seratu si safari buat aku kotin siapa safari. Atau, nabi kes. Aci kotin. Mana dia kemitin safari ni? Itu kan. Kasih tiga baju yang kita tahu denda. Asbud desa berapa? Aiy! Oh, pada malam ni untuk tarik kasih tiga berapa? Mau atil mama nanti nak kasih tiga? Asbud tidak mana punya. Arka keo? Arka. Cuma. Ujian jeda, saya nak baca tu sebaran. Karena nanti Aaron dah lulus, ni kan mata nona ni sedang. Tole, kan awal jalan tu mesti surre kan surre sebaran. Tidak mahu mana ujian tu. Jabaran, kau mana ajaes tadi? Eh,
Till mamma när ni ser det här. Burgan är mycket tuffare. Till mamma när ni ser det här. Jära, jag kan jag nog gå i sängen jära. Att jag vill nu veta vad. Jära, jag är tiga. Kan jag gå för mig jära jära? Att jag jära, vad jag gör bara om jag går in. Sugar and sugar.